S dan T Soalan bagi juga S tolak T Okay S tolak T Maka kita dah buat comparison Kita dah buat S tolak T Setiap satu unsur So akan ditolak dengan unsur tersebut Ini tolak dengan yang ini Yang ini tolak dengan yang ini Yang ini tolak dengan yang ini Dan yang ini tolak dengan yang ini So maka kita buat comparison dengan Yang dibagi S tolak T Kita buat perbandingan dengan S tolak T So kita buat 4X tolak X dapat 3X tambah 1. Yang ini dapat negatif 11. Yang ini dapat 6 tolak 7 dapat negatif 1. So negatif Y tolak 1 dan X tolak 3Y. Mesti diingatkan di sini X itu boleh, X x dengan Y tidak boleh tolak. Sebab dia operasi tolak dan tambah dia kena sama unknown. Dia kena sama dia punya uh, sebutan baru kita boleh tolak. Kalau dia tak sama, kita tak boleh tolak atau tambah. Jadi, so kita akan buat uh, perbandingan kiri dan kanan. So yang ini kita dah ada value, so kita kita dah ada nilai, so kita boleh abaikan di sini. Seterusnya, 3x boleh compare dengan 10. So kita keluarkan 3x tambah 1 sama dengan 10. Sebab unsur ni akan sama dengan unsur ni, maka kita boleh carilah nilai. So 3x sama dengan sepuluh tolak satu. Tiga X sama dengan sebelas. X sama dengan. Oh sorry. Sembilan. Cikgu kira okay, apa salah. Sembilan. So, sepuluh tolak satu. Sembilan. Sembilan bahagi dengan tiga. Dapat tiga. So dapat nilai tiga. Okay. Seterusnya. Apa lagi yang kita boleh cari? Y di sini. So negatif Y. Tolak satu sama dengan negatif dua. So maka kita nak cari y lah Negatif y Negatif 2 tambah 1 So negatif y itu adalah negatif 1 Y itu sendiri adalah 1 So kita dah dapat nilai x Kita dah dapat nilai y Kemudian kita boleh cari nilai z di sini Dengan menggantikan kita buat perbandingan kedua ini X tolak dengan 3Y sama dengan Z. So kita ganti nilai kan. Apa yang kita cari X dan Y tersebut? X itu adalah 3, Y itu adalah 1. Ingat bila kita nak ganti substitute, mesti kita letak dalam kurungan dan kita boleh cari Z. So 3 tolak dengan 3 dapat Z. So Z itu adalah kosong. So maka kita dapatlah nilai X, Y, Z kita. So X itu X itu 3, Y itu 1, Z itu kosong. Okay, uh, siapa tadi? Trishna eh? Trisha. Nama dia? Trisha. Trisha Dewi, uh, clear soalan nombor 5 Faham? Okay. So kita proceed dengan soalan daripada Sandra 2B. Soalan 2B untuk 2.1C. 2.1C soalan B. So dia minta uh, dia bagi tahu P sama dengan Q hitung nilai X I dan Z yang mana kita ada P dan Q. Okay. Kita ada P dan Q di sini. Okay. P dia bagi. So Q pun dia bagi. Maka dia kata P sama dengan Q. Bila P sama dengan Q kita akan buat perbandingan seperti tadi. Okay, perbandingan seperti tadi, 10 akan sama dengan 5x, negatif 1 ni negatif 1 lah dah ada. So, 6y tambah 5 ini akan disamakan dengan 2y tolak 9. 3z tambah 4 ini akan disamakan dengan negatif 4x. So, kita buat bersama-sama. Soalan 2.1c, soalan nombor 2b. So, 10, negatif 1, 6, Y, tambah 5, 3, Z, tambah 4, sana. Sisa alin semula ni, ha. 5, X, tolak 1, 2, Y, tolak 9, negatif 4, X. So, yang ini yang dia kata, P sama dengan Q. Jadi, yang ini akan sama dengan ni, yang ini akan sama dengan ni. So, 10 sama dengan 5x maka x itu 10 per dengan 5 x itu adalah 2. Seterusnya untuk y yang ini 6y tambah 5 sama dengan yang ni. So 2y tolak 9 maka 6y tolak dengan 2y negatif 9 tolak dengan 5. So yang ini jadi negatif sebab sini positif bawa ke kiri jadi negatif. Yang ini positif bawa ke kanan jadi negatif. So 6 tolak 2Y dapat 4Y. So negatif 9 tolak negatif 5 akan dapat negatif 14. Y itu negatif 14 per dengan 4. So Y itu adalah negatif uh, 7 per 2. Okey, kita dah dapat nilai Y, seterusnya kita boleh cari nilai Z. Okey, boleh cari nilai Z. Di sini 3Z tambah 4 sama dengan negatif 4X, sama dengan yang ini. Okey, so kita buat comparison di sini. Kita buat persamaan uh, uh, perbandingan di sini. So 4x kita ganti nilai yang kita dah jumpa 3z tambah 4 sama dengan negatif 4 darab dengan 2. Bila kita ganti akan letak dalam bracket. Bracket uh, kurungan itu bermaksud darab. Maka 3z tambah 4 sama dengan negatif 8. 3z itu negatif 8 tolak 4. Maka 3Z itu sama dengan negatif 12. Z itu negatif 12 per dengan 3. Sebab apa per sini darab bawa ke kanan akan jadi bahagi. So Z itu sama dengan negatif 4. Uh, adakah jawapan saya betul? Saya tak check pun belakang lagi. So negatif 4, negatif 7. Uh, y itu negatif 7 per 2 dan X itu 2. Kita so, tengok belakang saat. Okay. Boleh faham siapa yang tanya yang tadi Sandra kot salah saya. Okey faham. Okey so kita proceed soalan 2.2A nombor 4. Soalan apa tadi? 2.2A nombor 4. Soalan 2.2A nombor 4. 4. Okey, so ini soalannya. Diberi 3A tambah 2, 9 tolak B tambah dengan 4, 2B sama dengan 15, negatif 8. Okay, so Di sini Kita nak cari nilai A dan B Okay, masih dalam keadaan yang sama okay, Sekejap ya, saya salin soalan 3A tambah 2 9 tolak B Tambah dengan 4 2B Sama dengan 15 8 Okay. So yang ini yang dia bagi Kemudian kita boleh buatlah uh, Operasi di sebelah kiri Ini 3A Tambah 2 tambah dengan 4 maka kita akan dapat 3A tambah dengan 6 masih diingatkan semula Kalau sini ada A Sini tak ada A jangan seronok-seronok P -seronok tambah okay. So seterusnya Uh, di sebelah bawah itu kita ada 9 tolak B tambah dengan 2B. 9 tolak B tambah dengan 2B. So yang ini disamakan dengan 15 dan negatif 8. Maka kita selesaikan dulu yang sebelah kiri. Uh, so yang atas tu tak boleh buat apa dah. 3A tambah dengan 6. So next yang ini 9 negatif B tambah 2B akan dapat positif B So ingat tolak 1 tambah 2 Alah rasa uh, confused tekan je calculator Tengok yang ni 1 yang ni 2 negatif 1 tambah 2 akan dapat positif 1 So 9 tambah B sama dengan 15 8 Okay sama dengan 15 8 di sebelah kiri negatif 8 So yang ini milik Deni. yang ini dia yang ini punya. So kita akan cari 3A. Ya uh, ya. sorry, uh, teacher is not letting Shalini in. Uh, rasanya dah masuk kot. Shalini, are you here? No, she said teacher didn't expect accept her. Uh, tak ada siapa pun minta. Ni <laughs> si. Uh, uh, retry Ter suruh dia tekan sekali lagi kalau dia tak boleh masuk guna dia guna apa uh, akaun sekolah guna akaun siapa-siapa guna parents dia pun is is okay. boleh tak cari ni ada siapa lagi yang apply? Ha? Eh, beritahu kat dia. Beritahu kat dia eh. Kalau ni cuba guna akaun lain. Okey? So aa uh, tak apa nanti kita uh, kalau ni kita uh, saya akan cuba terangkan ke dia. Okey. So kita ada tiga A tambah enam 3A tambah 6 sama dengan 15. So 9 tambah B sama dengan, eh sorry. Buatlah yang ni dulu cikgu pun. Okay kita buat yang ni dulu. 3A tambah 6 sama dengan 15 ini. Saya buat, buat semula. So 3A 15 tolak 6. Ditambah, bawa ke kanan jadi tolak. So, 3A jadi 9. 15 tolak 6 jadi 9. A itu sama dengan 9 bahagi 3. 3. Awak nak buat satu persatu pun tak apa. Awak nak buat direct terus 9. A itu sama dengan 3 pun okey. So seterusnya sebelah bawah 9 tambah B sama dengan negatif 8. So kita boleh cari B negatif 8 tolak 9. So B itu negatif 17. Ah, uh, Nabi? Yes, teacher. Okay tak Shalini? ni? Ah, uh, okay ready. Ah, uh, dah masuk dah? Ah, uh, dah. So, ah, uh, B negatif tujuh belas. So, dapat A, dapat B. So, siapa tadi tanya soalan ni dash Mira. Betul so, tak? That. Ah, uh, dash Mira, okay. Okay, faham. So, Okay, so Seterusnya kita nak bincang 2.2A nombor 6. Okey, ada dua orang tanya kat situ. Nombor 6 dia minta cari matriks V. Okey, nak cari matriks V. 2.2A nombor 6. Okay ini soalannya dia bagi matriks ah uh, bentuk apa ni? baris darat laju kan so 3 darab 2 3 darat 2 so kita sini pun 3 darat 2 so kita nak cari nilai V bateri V di sini so kita ada di sini kita ada yang ini tambah kemudian kita tolak dengan V kemudian dapat yang ini sama sahaja sebenarnya konsep dia yang macam mana kita belajar untuk uh, linear equation uh, persamaan uh, apa ni ni persamaan persamaan linear lah kan. Okay persamaan linear maka kalau kita ada tolak tambah ni kita bawa je ke kanan akan jadi tolak uh, positif akan jadi negatif, negatif akan jadi positif. So, saya salin soalan dahulu So tiga satu negatif enam negatif empat kosong tujuh tambah tujuh dua sembilan enam 18 tolak V sama dengan 11 negatif 1 6 4 5 9 So, ini soalan yang diberi. Okey, maka kita nak carilah nilai V ini. Sebelum kita cari nilai V itu, kita settle yang ini dahulu. Setiap unsur tambah dengan unsur dia sendiri. So, yang ini akan tambah yang ini. Negatif 4 akan tambah dengan 2, 1 akan tambah dengan 9, 0 akan tambah dengan 6 Negatif 6 akan tambah dengan 10, 7 akan tambah dengan 8 Maka kita akan tambahkan 3 tambah negatif 7 akan dapat negatif 4 Okey, 3 tolak 7 dapat negatif 4 Negatif 4 tambah dengan 2 akan dapat negatif 2 1 tambah dengan 9 dapat 10 kosong tambah dengan enam dapat enam negatif enam tambah sepuluh dapat empat tujuh tambah lapan jadi lima belas tolak V sama dengan calen balik yang ini sebelas negatif empat negatif satu lima enam sembilan okey so seterusnya macam kita buat lah. Macam kita buat kalau kata sini ada 6 tolak V sama dengan 7. So apa kita akan buat? Kita akan bawa 6 ni ke kanan. So akan jadi negatif V. 7 tolak 6. Negatif, so seterusnya negatif V dapat negatif 1. V itu 1. So negatif nanti kan. So ini kalau dalam bentuk persamaan linear. ya. So sekarang ini, ini adalah mat, uh, matrix. Maka V ini akan bentuk matrix juga. So yang ini kita akan bawa ke kanan. So dia punya operasi dia di sini adalah positif lah sebab tak ada apa di depan. So positif bawa ke sini akan jadi negatif. Maksudnya matrix sini akan tolak dengan matrix sini. So kita tulis di sini negatif V sama dengan Kalian balik 11 negatif 4 Negatif satu, lima, enam, sembilan Tolak dengan Negatif empat, negatif dua, sepuluh, enam, empat, lima belas Okay So maka semua ini akan Tolaklah sebelas, tolak negatif empat Akan dapat Lima belas So, negatif empat tolak negatif dua, negatif empat tambah dua dapat negatif dua. Negatif satu tolak sepuluh dapat sembilan. Eh, salah. Negatif satu tolak sepuluh negatif sebelas. Lima tolak enam akan dapat negatif satu. Enam tolak empat akan dapat dua. Sembilan tolak lima belas akan dapat negatif enam. So, adakah ini selesai? Dah selesai belum? Dah. Belum. Sebab apa belum? Sebab sini ada negatif. Kita nak nilai V. So, kita nak nilai V. Macam mana kita nak nilai V? Semua ini negatif. Ini ada negatif. So, maka semua ini kita akan tukar dia punya sign. Kita nak ubah tempat dia. Maka kita tukar dia punya sign. Okay. So, maka dia akan jadi syarat. Maka dia akan jadi Sini akan jadi negatif 15, sini akan jadi positif 2, yang ini akan jadi positif 11, ini akan jadi positif, 1, sini akan jadi positif 1, sini akan jadi negatif 2, yang ini akan jadi 6. Sebab apa? Yang ini negatif V. So kita nak cari V. Bila kita nak cari V, yang ini adalah terbalik daripada positif lah. Terbalik daripada ini akan jadi negatif 15, yang ini akan jadi dua, yang ini akan jadi sebelas, yang ini akan jadi satu, negatif dua dan enam. Okay. So jawapan untuk enam. Tengok tak? Check not. Ada tak ke kesalahan? Nak nak tahu? Okay, there's a mistake. Apa tadi? 2.2A. Betul check ke? Betul. Okay. So uh, siapa tanya tadi? Uh, Asifa dan Diana. Okay tak? pada Dayana okey. Okey Asifa okey, Dayana okey, Puteri Dayana. Okey. So, uh, ada lagi soalan? Habis ha? Huh? So, kalau habis kita nak proceed. <coughs> nak masuk, masuk tajuk baru. Topik baru. Okay, tak ada dah soalan? Okey. Uh, kita boleh masuk tajuk barulah kalau macam tu. Okey, I'm ready. Kita tengok muka surat... Uh, 46. Buat buka muka surat 46. 네. Okay. Saya tengah buka Buka teks Digital Ya Okay, boleh nampak bahan yang saya present. Okay, eh. Okay. So, berkaitan dengan mendarat matriks dengan suatu nombor. So, awak boleh uh, zoom in kalau tak nampak. Tapi awak boleh tengok buku teks lah. Saya, saya rujuk buku teks saja. Okay. So, yang ini uh, untuk subtopik ini dia menceritakan tentang mendarat matriks dengan suatu nombor kita nak darab matriks dengan suatu nombor apa yang dia katakan darab matriks dengan satu nombor dia letak nombor tu di luar daripada kurungan matriks tu jadi uh, kalau kita tengok dalam kotak kalau uh, kuning ni kalau dalam laptop tahu saya ni nampak color orange so dalam buku teks itu color kuning so dalam uh, dia letak n itu di luar kotak di luar uh, kurungan uh, matrix tersebut jadi bila ada n nombor di luar kita nak darab masuk, kita akan darab masuk macam biasa sahaja. Iaitu N akan darab dengan A, N akan darab dengan B, N akan darab dengan C, N juga akan darab dengan D. Macam mana kita buka kurungan, macam tu juga kita darab untuk matriks. Tapi bila dalam matriks ini, kurungan ini tidak akan hilang. Sebab bentuk matriks itu, asas bentuk matriks itu mesti ada kurungan. Okay, jadi... Uh, Maka uh, kita tengok soal seterusnya untuk soalan, uh, untuk contoh 11. Okey, kita tengok contoh 11. Untuk contoh 11, dia bagi di sini D. Negatif 5, 4, 2, 1. Darab, dia letak 3D. Bila dia letak 3D, awak tengok di bahagian presentation. Ya. Di bahagian 3D ini, dia letak 3D. Bermaksud 3 ini akan darab dengan semua metrik yang ada dalam ini. So kita akan masukkan setiap setiap unsur dalam matrik ini kita akan darabkan dengan tiga. Tiga akan darab dengan negatif lima, tiga akan darab dengan empat, tiga akan darab dengan dua, tiga akan darab dengan satu. Maka kita dapatlah jawapan akhir itu adalah negatif lima belas, dua belas, enam, tiga. Jelas sampai di sini? Jelas cikgu. Okay. So seterusnya kita nak tengok soalan B. Soalan B itu dia bagi negatif 1 per 2 D. So soalan negatif 1 per 2 D ini maksudnya kita akan darabkan matriks D ini dengan negatif 1 per 2. So negatif 1 per 2 akan darab dengan negatif 5. Negatif 1 per 2 akan darab dengan 4. Negatif 1 per 2 darab dengan 2. Negatif 1 per 2 darab dengan 1. Maka kita dapatlah negatif uh, jawapannya adalah 5 per 2. Negatif 2, negatif 1, negatif 1 per 2. So, faham contoh 11? Faham cikgu. Faham cikgu. Perlu saya ulang? Kalau rasa perlu, awak boleh angkat tangan. Boleh raise your hand. Tekan you raise your hand itu. Tak ada eh? Okay, so seterusnya kita nak proceed soalan uh, muka surat 48. So muka surat 48 itu uh, contoh 12. Kita akan bincangkan contoh 12. Okay, soalan contoh 12 ini dia menggabungkan operasi dia gabungkan operasi tolak, dia gabungkan operasi darab. So kita tengok P dan Q. P dia bagi 7, 9, negatif 3, 8, 6, 12 dan Q dia bagi 2, negatif 3, 1, 5, 0, Maka kita nak cari 3P tolak Q. Jadi bila dia letak kurungan P tolak Q ni, kita kena buat dulu P tolak Q. Kemudian baru kita darab dengan 3 di luar tersebut. Jadi kita akan buat 7 tolak dengan 2, 9 tolak dengan negatif 3, negatif 3 tolak dengan 1, 8 tolak dengan 5 6 tolak dengan 0, 12 tolak dengan 4 Maka metrik P tolak Q itu kita dapat 5, 12, negatif 4, 3, 6 dan 8 Maka bila kita nak cari pula uh, jawapan 3 So darab dengan 3, so setiap unsur di dalam P tolak Q tadi akan darab dengan 3. Maka 5 darab 3 dapat 15. 12 darab 3 dapat 36. Negatif 4 darab 3 dapat negatif 12. 3 darab 3 dapat 9. 18 darab, eh sorry, 6 darab 3 dapat 18. 8 darab 3 dapat 24. Maka akhirnya kita akan dapat jawapan 15, 3, 6, negatif 12, 9, 18, 24. Okey, jelas untuk soalan contoh 12? Jelas, cikgu. Jelas, cikgu. Okay. Alright, so I, uh, saya nak proceed lagi soalan contoh 13. So, contoh 13 ini, dia buat comparison. Sebab apa dia kata? Sebab dia bagi satu nilai, satu metrik, uh, dia bagi tiga metrik yang mana dia dalam unsur tersebut dia gantikan dengan X dan Y. Dan dia minta kita cari apa itu X, apa itu Y. Jadi, kita akan buatlah persamaan. Okay, kita akan buatlah uh, operasi yang dia bagi dan akhir sekali kita akan Uh, buat perbandingan untuk cari X dan Y Maka kita tengok soalan A Dia bagi 1 per 2 darab dengan 4, 12 Matrik 4, 12 Tolak dengan X, tolak dengan F uh, Tolak dengan X, negatif 3 Dan juga disamakan dengan matrik 5, Y Jadi kita akan buat dahulu 1 per 2 ini darab dengan 4, 12 dahulu So kita akan dapat 1 per 2 darab 4 dapat 2, 1 per 2 darab 12 dapat 6. Okay, seterusnya tolak dengan X yang dia salin semula lah. Okay, dia salin semula X negatif 3, dia salin semula 5 dan Y. Maka seterusnya kita tolak 2 tolak X, 2 tolak X, 6 tolak negatif 3 iaitu 6 tambah 3 lah. So kita akan buat perbandingan dengan sebelah kanan. Maka 2 tolak X itu sama dengan 5 Maka kita boleh cari X. Nilai X itu adalah negatif 3. Kenapa negatif 3? 5 tolak 2 dapat 3. So negatif X sama dengan 3. Maka X itu adalah negatif 3. Okey, Seterusnya kita akan buat perbandingan untuk Y. Untuk perbandingan Y, 6 tolak negatif 3 itu sama dengan Y. Maka 6 tambah 3 itu y, uh, adalah Y. Y itu adalah 9. Okey jelas untuk 13A? Jelas cik. Okey, so seterusnya kita proceed untuk 13B. Untuk soalan 13B dia bagi 4R tambah dengan satu metrik disamakan dengan satu lagi metrik. Maka dia suruh cari R. Ingat, bila dia bagi R besar itu bermaksud matriks. Dia minta dalam bentuk matriks. Kalau dia bagi X dan disuruh cari dalam nilai X dan Y itu disuruh cari apa ni, perkali tersebutlah. Uh, sebutan tersebutlah X dan Y. So sekarang ini untuk soalan B, kita nak cari R itu apa. So kita akan bawa ni 9, 0, 2, negatif 3 ni ke kanan. Macam kita buat tadilah. So negatif 3, 4, 10, 1 akan tolak dengan Matrix 9, 0, 2, negatif 3. Kenapa tolak? Kenapa tolak? Tekatan. Sebab sebelah kiri dan ada yang positif. Okey, bagus. Okey, sebelah kiri dah positif. Kita bawa sebelah kanan akan jadi negatif lah. So, kita akan bawa dia akan jadi negatif 3, 4, 10, 1. Akan jadi negatif 9, 0, 2, negatif 3. Okey, so seterusnya kita dapatlah kita akan tolak negatif 3 tolak 9 dapat negatif 12 4 tolak 0 akan dapat 4 10 tolak 2 akan dapat 8 dan 1 tolak negatif 3 akan dapat 4 so yang ini baru dapat 4R so adakah selesai? Belum. Selesai? Belum. Belum. So macam mana kita nak buat? So, di sini adalah darab 4. Bila bawa ke sini, bahagi 4. Tetapi tolong, tolong, tolong ingat dalam matrix tak ada bahagi. Dalam matrix tak ada bahagi. Jadi macam mana kita nak buat empat uh, ni nak hilangkan dia. So kita akan darabkan dengan satu per empat. Sebab apa? Empat darab dengan satu per empat. Okay, tunjuk di sini ya. Kalau kalau boleh tengok, saya tempat saya tulis. Empat, bila kita darab dengan satu per empat, kita akan hilangkan dia, so dapat satu. So, sebab itulah kita akan darabkan dia dengan uh, satu per empat di sebelah kanan. Faham kan kenapa kita guna satu per empat? Faham, cikgu. Okay. So, satu per empat kita dah bagi, kita letak sebelah kanan. Okay. Kita dah hilangkan empat ni, so kita boleh letak sebelah kanan. Ini satu per empat. Maka satu per empat ini perlu darabkan dengan semua unsur dalam matriks tersebut. Maka satu per empat darab dengan dua, negatif dua belas dapat negatif tiga. Satu per empat bahagi dengan empat kita dapat satu. Satu per empat darab dengan lapan dapat dua. Satu per empat darab dengan empat maka dapat satu. Maka jawapan untuk R itu, matriks R itu kita tulis dalam kur dalam bentuk matriks. itu mesti ada kurungan Negatif tiga satu dua dan satu jelas soalan tiga b jelas cikgu okay. perlu tak saya ulang di mana mana boleh angkat tangan kalau perlu ya okay, ah. so kalau tak perlu so kita nak proceed lagi soalan contoh empat belas Jom apa? Pukul 10. Dah habis kelas 10.30 setengah? Uh, yes, cikgu. So, kita tengok contoh 14. Untuk contoh 14, purata bilangan kenderaan di suatu kawasan parkir untuk setiap hari bagi 5 hari bekerja diwakili oleh jadual X. Okay. So, jadual Y pula mewakili purata bilangan kenderaan pada hujung minggu. So, yang ini untuk lima hari bekerja, yang ini dalam uh, hujung minggu. Okay? So, seterusnya, dia nak tanya, apa dia tanya? Hitung bilangan kenderaan yang parkir di kawasan tersebut dalam masa seminggu. So, yang ini hari bekerja, yang ini hari minggu. So, kita akan tambahlah. Yang ini untuk setiap hari. Okay, setiap hari dia ada banyak ni. So, bila uh, hari bekerja ni lima harilah. Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat. So, untuk hari hujung minggu, sehari dia ada eh, banyak ni. So, uh, hujung minggu ada dua hari, Sabtu dan Ahad. So, yang ini kita akan darabkan, Okey sebelah kiri ini kita akan darabkan dengan lima hari, lima. Dan sebelah kanan ini kita akan darabkan dengan dua hari. Okay, so, yang ini kita akan keluarkan dalam bentuk matrix iaitu 4, 2, 42, 8, 20, 11 akan darab dengan lima. Dan 25, 5, 12 dan 3 akan darab dengan 2. So, kita darablah. Darab masuk 5 darab dengan semua uh, unsur dalam ini. 2 akan darab dengan semua unsur dalam ini. Dan kita akan dapat nilai uh, uh, 5 darab dengan uh, matrik ni. 2 darab dengan matrik ni. Kita akan tambahkan. So, akhirnya kita akan dapat... Dua dua ratus enam puluh lima puluh satu seratus dua puluh empat dan enam puluh satu. So jumlah inilah total untuk hari uh, uh, kenderaan pada yang parking di kawasan tersebut. Jadi, yang ini kalau dia suruh cari, cari semua lah kan macam tu. So kalau dia minta uh, berapakah kereta yang parking di kawasan berbumbung untuk tempoh seminggu tersebut, seberapa so, agak-agak. Anyone? So, siapa? Soalan ni lah. Bila berapakah bilangan kereta yang uh, memakir di kawasan berbunguh, berbunguh pada seminggu tersebut? Total jumlah yang parking Dua. di kawasan berbunguh. Apa? 260 dengan uh, Ya, okay, 260. Okay. So, iaitu yeah, yang kereta. Kalau motosikal, banyak mana? Lima puluh. Lima puluh. Yang tidak berbumbung kereta banyak mana? 124. dua empat. dua empat. Bagus. So, Kayang yang bermotosikal yang tidak berbumbung banyak mana? Enam puluh satu. Enam puluh satu. Kalau dia tanya total untuk kenderaan berbumbung, macam mana nak buat? Kenderaan berbumbung. Hmm kena tambahkan 260 tambah dengan 50 kenderaan lah termasuk kereta dan motosikal. Okey jelas untuk contoh 14? Jelas jelas. Okay. Good. So saya nak proceed. Ha, yang ini lebih complicated. So kita akan proceed untuk topik yang seterusnya iaitu mendarab dua matriks. Awak boleh buka muka surat 50. Okey, mendarab 2 matriks. So, uh, saya skip sahaja muka surat 50 ini. Sekejap lagi, saya cerita banyak-banyak, awak kurang pasti. So, saya terus skip kepada P, eh, contoh 15. Okey, contoh 15 ini dia nak tentukan sama ada bolehkah kita darab atau tidak matriks tersebut. So, kita tengok contoh 15. Di sini, contoh, uh, dia kata uh, diberi matriks C dan matriks D. Tentukan sama ada C dan D boleh dilakukan atau tidak. Uh, dan D dan C juga boleh dilakukan atau tidak. Macam mana kita nak tentukan boleh dilakukan atau tidak ini bergantung kepada peringkat matriks tersebut. So, macam mana yang dikatakan peringkat matriks? Masih ingat lagi macam mana nak cari peringkat matriks? Baris darat lajur atau lajur darat baris? Baris darat lajur. Okay, good. So, baris darab lajur. So untuk matrix C dan D. So kita tengok C dahulu, berapakah barisnya? Dua. Dua. Okey, berapakah lajurnya? Satu. Satu. Okey, jadi dua C itu adalah dua darab satu. Maka mana D? D dua, adalah dua darab dua. Jadi kita akan tengok di tengah-tengah. Okey, So, dua darab satu, dua darab dua. Adakah di tengah-tengah yang nombor yang sama? Kalau nombor berbeza, maka kita tidak boleh lakukan pendaraban matriks. Okay, kita tak boleh dapat. Tak boleh dapat nilai. So, bila kita nak buat darab matriks, kita check dahulu sama ada dia boleh darab atau tidak. Matriks, dua darab satu dengan dua darab dua, tak boleh darab. So... So C dan D tak boleh darab. Kita tengok D boleh tak darab dengan C. Kita check. Okay? D tadi adalah peringkat dia adalah dua dua. Okay, dua baris, dua lajur. Dan C tadi peringkat dia adalah dua satu, dua baris, satu lajur. Maka di tengah tengah dia sama. Okay, di tengah tengah dia sama. Maka kita boleh darab. Okay? Bila darab nanti kita akan dapat matrik 2 darab 1. Ha magic yang ini. So nanti saya kita akan terangkan lah. Saya akan terangkan yang itu seterusnya. So jelas sampai takat ni. Jelas okay. Okay. So seterusnya. Okay. Yang ini lah lebih complicated. Uh, saya nak kita buat bersama-sama. Boleh tak ambil buku latihan awak? So, uh, saya kata Matt guna berapa buku ah Dua eh? Yes. Okay. So, buat buku dua. Kita nak buat bersama-sama. Contoh 16. Okay, ready? Ready, cikgu okay saya nak tutup yang ini awak boleh tengok di akaun seterusnya lah awak boleh rujuk buku teks ah eh? Okay, matriks yang dia bagi adalah matriks A which is 2, 3, 1, 5 dan matriks B 6, negatif 2, negatif 7, 1. So, ini adalah matriks yang dia bagi. Dia minta kita cari A, B. Maksudnya A akan darab dengan B. Matriks ini adalah matriks 2 darab 2. Ini juga matriks 2 darab 2 Maka kita boleh darab Sebab nombor di tengahnya adalah Nombor yang sama Jadi kita akan dapat hasilnya nanti Adalah matriks 2 darab 2 Bentuk ciri lah juga 4 ni okay. So macam mana kita nak buat Hmm, Yang ini awak kena Beri perhatian Sedikit okay. Awak beri perhatian sedikit So untuk Kita salin dahulu 2 3 1 5 Darab dengan 6, negatif 7, negatif 2, 1. Okey, salin dulu. A darab B ni. Okey, selesai. Ya. So, seterusnya untuk darab. Kita akan darab yang ini. Darab yang ini. Oh, oh macam mana tu? So, Dua akan darab dengan enam. Tiga akan darab dengan negatif tujuh. Eh, negatif dua. So, bentuk dia kita ada ada jari kan? Ada jari macam ni. So, baris akan darab dengan lajur. Baris akan darab dengan lajur. So, macam di buku teks ini, dia tunjuk yang hijau ni, dua, tiga akan darab dengan yang pink ini, enam, negatif dua. So 2 akan darab dengan 6, 3 akan darab dengan negatif 2. Jelas sampai sini? Jelas cikgu. Okay. So kita akan darab lah. Okay. 2 darab 3 itu berapa? 12. So 3 darab dengan negatif 2 itu negatif 6. So dapatlah yang ni. Okay. So 3 darab dengan negatif 2 itu negatif 6. Seterusnya Okey, masih bentuk yang sama Baris darat dengan lajur Macam ni Okey, baris darat lajur So, dua tiga ini Akan darat pula dengan sebelah sini Haa Dua akan darat dengan negatif tujuh Tiga akan darat dengan satu Dua darat dengan negatif tujuh Tiga darat satu Kalau dalam buku teks Okey, dalam buku teks Dia tunjukkan yang hijau ni akan darabkan dengan yang biru. So, dua akan darab dengan negatif tujuh. Tiga akan darab dengan satu. Okay. So, faham sampai sini? Faham Tuh. cikgu. Okay. So, kita akan darabkan. Dua darab tiga negatif empat belas. Tiga darab dengan satu dapat positif. Mesti tulis ah. Ha? Sebab dia ada antara ni. Kalau tak awak akan tulis 143 dah salah. So negatif 14 tambah dengan 3 darab 1, 3. So selesai dah yang sebelah atas. Untuk baris ini kita dah selesai. Seterusnya kita akan proceed ke baris kedua. Akan darab dengan lajur pertama. Baris kedua akan darab dengan lajur pertama. Satu akan darab dengan enam lima akan darab dengan negatif dua. So kalau kita tengok di dalam buku teks itu, yang orange ini akan didarabkan dengan yang pink ini. Satu akan darab dengan enam, lima akan darab dengan negatif dua. So, satu darab dengan enam dapat enam, lima darab dengan negatif dua dapat negatif sepuluh. Jelas sampai sini jelas cik Jelas cik Okay, so seterusnya agak-agaknya di sini macam mana nak isi Kita akan ambil baris ini darab dengan lajur kedua Satu darab dengan negatif tujuh, so negatif tujuh Lima darab dengan satu dapat lima Tak ada negatif positif, mesti tulis positif So, jelas sampai sini Jelas cikgu, faham Okay, so kita selesaikan. So, 12 tolak 6 dapat negatif. Eh, sorry. Dapat 12 tolak 6, 6 lah. Dapat 6. So, negatif 14 tambah 3. Negatif 11. 6 tolak 10. Negatif 4. Negatif 7 tambah 5. Negatif 2. Maka inilah jawapan kita akhir. Yang mana A darab B itu adalah 6 negatif 11 negatif 4 negatif 2 wow. Faham? Faham cikgu Okay So yang yeah, ini Latihan ni um, Untuk untuk tajuk matrix darab matrix ni Dia kadang-kadang sangat-sangat Memberi uh, Our Careless mistake Sebab dia ada banyak nombor Jadi tolong berhati-hati bila awak mendarab dua matrix Jadi um, kita tengok di muka surat 52. Okey, di muka surat 52 dia nak darabkan 5 a uh, dia nak darabkan GE. So dia bagi GEF. Okey. rujuk di contoh 17. So, dia bagi matrik E, matrik F, matrik G. So, G, E. Dia nak cari G, E. So, yang ini darab yang ini. So, kita tengok boleh tak kita nak darab. So, sini G adalah 2, 1. Matrik G itu adalah matrik 2, 1, G, E. Eh. Matrik G adalah matrik 2, 1. Eh, oh, sorry. 1, 2, 1 baris. Dua lajur, so i itu adalah dua tiga dua tiga, so dua tiga tengah tengah dia sama, maka kita akan dapat metrik akhir kita adalah satu tiga satu baris tiga lajur. Jadi itu caranya untuk tentukan sama ada dia boleh darat atau tidak, maka kita akan daratlah. So kita tulis balik 4, 3, 5, negatif 1, kosong, negatif 4, 8, 7. Maka 4 ini akan darab dengan 5. 3 ini akan darab dengan negatif 4. So 4 darab 5 tambah dengan 3 darab negatif 4. So akan dapat di kawasan ini adalah 8. Seterusnya baris dalam rajur kedua. Empat darab dengan negatif satu. Seterusnya so, tiga darab dengan lapan. Maka kita akan dapat negatif empat tambah dengan dua puluh empat. Maka dapat dua puluh. Next, kita akan darabkan dengan lajur ketiga pula. So, empat dengan tiga ini akan darab dengan kosong tujuh. Empat darab kosong, kosong. Tiga darab tujuh, dua puluh satu. Maka kosong tambah dua puluh satu itu dua puluh satu. Makan jawapan akhir kita adalah 8, 20, 21. Yang ini yang dikatakan matriks 1, 3. 1, 3. So dia tinggal sebelah kiri dan kanan saja. So baris 1, 3 lajur. Boleh faham contoh 17A? Boleh faham. Okay. So kita nak proceed lagi. Okay proceed lagi untuk um, 17B. Okay untuk 17B. So kita ada F dan G. So F ini adalah 2, 1 dan G itu adalah 1, 2. 2, 1 dan 1, 2 maka kita akan dapat matrik akhir kita adalah 2, 2. Kenapa? Sebab dia mesti darab lajur, darab, baris. Lajur, darab, baris. Maka sini lajur, uh, sorry, baris darab lajur. So baris ini negatif 2 darab dengan 4 akan dapat tak ada dah nak tambah kat bawah. So baris ini darab dengan ni. So dapat negatif 8. Negatif 2 darab dengan 3 dapat negatif 6. 7 darab dengan 4 dapat 28. 7 darab dengan 3 dapat 21. Kenapa tak tambah? Kenapa tadi ada tambah? Ada idea tak? Porsche pun tak tambah. Sebab baris ini, awak tengok ni, baris ini dia ada satu saja lajur. Sebab tu kita tak tambah. Kalau yang ini, baris ni dia ada dua lajur. Sebab itu kita kena darab. Kena darab dengan yang bawah. So, barulah dia boleh jadi tambah. Sekarang ini baris ini tak ada lajur kedua. Bila tak ada lajur kedua, kita tak boleh nak tambah dengan apa-apa. Kita tak boleh darab dengan apa-apa. Jadi dia tak ada lagi tambah di sebelah kanannya. So kita akan buat sahaja negatif 2 ni akan darab dengan 4. Negatif 2 ni darab dengan 3. 7 ni akan darab dengan 4. 7 ni darab dengan 3. Faham sampai sini? Faham cikgu. Okay. So seterusnya GF. GF pula eh. G itu adalah satu uh, dua. Okay. Metrik satu dua. F itu adalah metrik dua satu. Maka kita akan dapat satu satu. Okay kita tengok kat sini pula. So sini baris satu. Tapi ada dua lajur. Sini baris dua. Tapi ada dua lajur. Satu lajur. Maka yang ini kita akan dapat empat darab dengan negatif dua tambah dengan 3 darab 7. So, macam ni. Baris darab lajur. So, baris darab dengan lajur. 4 darab dengan negatif 2 dapat negatif 8. Tambah dengan 3 darab dengan 7 dapat 21. Maka dapatlah 13. Faham sampai sini? Faham cikgu. Okay. So, contoh 18. Saya proceed eh, contoh 18. Teacher. Ya. Yeah. Uh, can you repeat the plus one? Yang plus. Yang mana satu? B ke C? Uh, uh, B. Why B. we need to put the plus? Okay. Saya terang saya. Eh? Saya salinlah. Tenang. F, G. Negatif dua, tujuh. empat, tiga. Okay. So untuk soalan B, negatif dua akan darab dengan empat. Sebab apa? Okay. Saya tunjuk semula. Ya ini metrik ni ada dua baris darab dengan satu lajur. Metrik ini metriknya satu baris darab dengan dua lajur. So kita akan dapat metrik akhir kita bentuk dua-dua. Kenapa metrik, metrik akhir kita dapat bentuk dua-dua? Sebab kita akan ambil baris darab dengan lajur. Kalau baris, darab dengan lajur. Sebab itu bila kata, uh, katakan negatif dua, dua, tujuh, lima, darab dengan empat, dengan tiga. So, dua darab dua dengan satu darab dua. Yang ini kita tak boleh darab sebabnya yang ini akan darab dengan yang ini. So, unsur ni akan darat dengan unsur ni. Unsur ni akan darat dengan unsur ni. So, negatif dua akan darat dengan empat. Dua tak ada dengan apa-apa. Sebab itu kita tak boleh darat metrik ini. Boleh faham? Okay. So, okay, okay. so, sekarang ini, bila metrik ini, kita akan darat baris darat dengan lajur. So sini ada satu baris, sini ada satu lajur. So kita akan darab negatif 2 darab dengan 4. Maka kita akan tulis di sini negatif 8. Negatif 2 darab dengan 4, negatif 8. Tak ada dah kat tepi dia untuk ditambah. Tak ada dah di tepi dia untuk ditambah. Tak ada baris kedua, tak ada lajur kedua. Okay. So jelas sampai sini. Jelas. Jelas. So, seterusnya, baris pertama darab dengan lajur kedua di sini. So, baris pertama, lajur kedua akan dapat negatif dua, darab tiga dapat negatif enam. Okay. So, baris kedua, lajur pertama. Baris kedua, lajur pertama kat sini lah. Baris kedua, lajur pertama. So, tujuh darab empat itu dua puluh lapan. Dan... Baris kedua Lajur kedua Baris kedua Lajur kedua di sinilah So tujuh darab tiga Akan dapat dua puluh satu So jawapan akhir kita adalah Negatif lapan Negatif enam Dua puluh lapan Dua puluh satu Jelas sampai sini? Yes teacher Jelas cikgu Seterusnya Kalau saya terangkan C semula Saya akan terangkan C semula GF GF itu diberi 4, 3. Ya Allah. 4, 3. Dan negatif 2, 7. Okay. Sini baris ada 1, lajur ada 2. Sini lajur ada 2, baris ada 1. Ada, sorry. Baris ada 2, lajur ada 1. So, 2. Sorry. 1 darab, 2. 2 darab, 1. So, kita akan dapat metrik akhir kita adalah 1 darab 1. Okey. So seterusnya kita akan darabkan baris darab dengan lajur. So 4 darab dengan negatif 2 dapat negatif 8. So sini dia ada lajur. Macam tadi dia tak ada lajur. So kita akan ambil 3 ini akan darab dengan lajur kedua. So 3 baris pertama lajur kedua So, baris pertama, lajur kedua, tiga darab tujuh tadi, dua puluh satu. Maka kita akan tambah, maka kita akan dapat jawapannya adalah tiga belas. Maka jawapan metrik kita adalah tiga belas. Okey, jelas sampai sini? Jelas cikgu, boleh tahu. Ha, cikgu. So, seterusnya. Ya. Yeah. Baca, cikgu ada tambah What is the difference Y got plus Y got plus Which one this one yes. So tengok, yeah. tengok ya ni sini empat sini tiga sini negatif dua sini tujuh sini dia punya baris sini dia punya lajur dia punya syarat dia mesti darab baris darab lajur So bila empat darab dengan negatif dua Tiga ni nak darat dengan apa? Kita akan daratkan dengan di lajur uh, di baris kedua ni. Lajur kedua ni akan barat darat dengan di lajur kedua. Baris kedua darat dengan lajur kedua kita akan tambahlah. So dia punya syarat macam tu. Okey. So yang ini tadi dia ada satu baris. Lajur dia tak ada. So kita tak boleh nak tambah sebab tu kita tak tambah. Tak ada tak ada nombor di bawah ni. Tak ada nombor di sebelah uh, kanan ni. So kita tak tambah. Okey Selina, Okay, okay eh? so uh, boleh saya proceed? Okay. So kita tengok contoh 18, contoh 18 dia bagi L2 Okay dia bagi K, dia bagi L, dia, bagi L, dia suruh cari L kuasa 2 L kuasa 2 bermaksud L darab dengan L So yang ini darab dengan ni So kita buat Jawapan masih uh, cara yang sama Maka kita akan dapat benda yang samalah Cuma bila dia kata L kuasa 2 Mesti cari dulu L kuasa 2 yang ini Sama juga dengan KL kuasa 2 Maka KL kuasa 2 Kita buat dulu L kuasa 2 Tadi dah kita dah cari L kuasa 2 Maka kita akan darab dengan K Kalau L kuasa 3 Maka kita akan cari L kuasa 2 dulu Baru darab dengan L Itu caranya Okey So jelas? Jelas cikgu Okay, okay. so, ya. Salina? Oh, soalan ni kena tulis dalam buku ke? Soalan tak tulis, yang tadi sahaja Yang awal-awal tadi tu Yassin minta buat Okay Okay so untuk contoh 19 dia minta awak cari nilai X dan Y Bila nak cari X dan Y, awak akan ganti nilai sahaja Okey, awak cari dahulu X, uh, awak cari dulu matriks ni daripada matriks ni. Kemudian kita akan buat perbandingan macam tadi kita buat. Apa itu X, apa itu Y. Keluarkan dan cari nilai X dan Y. Awak cuba fahamkan yang ini, awak tengok. Nanti kalau tak faham, kita akan bincang di uh, seterusnya lah. Okey? Lagi kita ada pihak lain kan? Okey, kelas tadi tu saya nak bagi latihan. Okey, seterusnya contoh 24. Okay, ini contoh 20. Contoh 20 ini menunjukkan bahawa ada saham A dan saham B dan dia ada pembelian sebanyak RM1.50 dan RM0.82 sen untuk setiap unit. Okay, maka dia nak darab. Maka bila kita darab, kita akan dapat nilai lah. So, ini adalah jumlah-jumlah pelaburan Khairil dan Mahmud. So, ini untuk soalan problem solving penyelesaian masalah. Jadi uh, kita ada lebih kurang 10 minit. Okey 10 minit ini saya nak awak buat latihan 10 minit ni kalau tak sempat awak akan sambung kemudian waktu pukul berapa sekali kelas seterusnya? Waktu ke sepuluh. Dua belas setengah sampai pukul satu. Ha. Sekejap untuk ke 12 pukul 12.30 sampai saya akan bagi akan edarkan semula kedatangan di telegram dan untuk waktu 12.30 hingga 1 ni awak buat latihan yang saya bagi ni sebab saya nak bagi latihan uh, ni uh, nak kata banyak sangat tu tak lah tapi macam biasalah lah Cikgu Syarah bagi macam tu lah okay. so uh, 2.2B, ah, uh, banyak ni 2.2B tak payahlah saya tak bagi banyak. Okey awak boleh buat soalan 1A dan 2A. Seterusnya 2.2C. 2.2C. Yang ini uh, Soalan satu. Buat soalan A, B dan C. Soalan dua, buat soalan D, E dan F. Dan yang lain lah, tiga, empat, lima, enam. Oh, tak maaf lah, banyak sikit. Sebab lepas ni kita tak jumpa dah kan? Awak ada gap dua empat hari, tak? Okay, so awak boleh buat latihan. Okay, saya ulang. Saya akan uh, tulis di telegram. Soalan dua poin, apa tadi? Dua poin dua B. 2.2b soalan 1a dan 2a betul? Ya cikgu. Soalan 2.2c soalan 1a b c soalan 2d e f 3 4 5 dan 6. E. Okey. 2 b e c ke d e c? D donkey ekor Finland. Okey. Okay. okey. Kalau cik tak ada dah. apa, -apa masalah So uh, macam saya kata tadi buku apa? Buku dua. Buku dua. Sebab eh, okay, ini tajuk uh, buku dua kan? Buku matrix ah, ni buku cik dua, dua kan? Ah. Yeah. Ha. Okay. Uh, so uh, kalau tak ada apa-apa masalah kita uh, awak boleh buat latihan nanti pada buku dua belas. ni pun ada lima minit mungkin awak nak uh, uh, nak siap-siap untuk rehat kan? Ada lepas ni awak rehat kan? Ya cikgu cik cik. uh, Setengah jam, sehari pukul 12.30 Pukul 1, awak duduk Semula bersama-sama buku teks Dan buat latihan Sekiranya ada masalah Awak terus tanya di telegram Atau awak boleh PM saya di telegram Mana-mana pun boleh, nak guna terus Di grup telegram pun boleh Atau nak buat, nak tanya Di uh, secara Direct message dengan saya pun boleh So, uh, ada apa-apa lagi Soalan? Tak ada juga. Ada. Untuk kedatangan kelas kedua sekian saya akan dah semula ya. So tolong isi. Okay. cikgu. Cik. Alright. So uh, kalau tak ada apa-apa, awak boleh left. Kita punya meeting dan jumpa lagi pada hari Isnin untuk tengah hari ni macam saya kata tadi lah uh, secara telegram lah. Okay. So jumpa lagi hari Isnin. Uh, terima kasih semua kerana ikut kelas saya pada hari ini. Okay, bye-bye. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Okey, sama-sama. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Terima kasih, cikgu. Assalamualaikum. Welcome. Welcome. okay welcome. Terima kasih cikgu. Sama-sama. <laughs>